Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nur المذهب للنسيان بنوره وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير وابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم فقهنا في الدين وعادنا التأويل. أما بعد. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah menghimpunkan kita dalam satu majlis yang dinamakan sebagai Raudhatul Ilm, Raudhatul Jannah, iaitu majlis ilmu di mana disebutkan sebagai syurga dunia. Dan juga disebutkan dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, berikanlah kabar gembira kepada orang yang berjalan kaki, al-masyiin fi dhulam, yang berjalan kaki ketika malam. Yang siapa yang pergi ke masjid dalam keadaan berjalan kaki, disebutkan Nabi bin nurit tammi yaumal qiyamah, yang akan mendapat cahaya yang sempurna di hari kiamat. Jadi salah satu daripada fadilat, kelebihan siapa yang berjalan kaki lah. Siapa yang pakai motor pun termasuk juga, insya-Allah. Dikira motor ke kereta ke sama aja. Walaupun dia guna jalan kaki, lebih afdal, akan ditimbang setiap langkahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala kebaikan. InsyaAllah kita sambung pada pengajian kita dalam kitab Risalah Al-Jami'ah wa Tazkiratun Nafi'ah pada bab min ta'atil qalbi. Mendapat tuan-tuan yang ada buku boleh buka pada muka surat 40 lah, muka surat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Min ta'atil qalbi wa min ta'atil qalbi al-imanu billah wal yaqin wal ikhlas والتواضع والنصيحة للمسلمين والسخاء والحسن الظن وتعظيم شعائر الله. Daripada perkara-perkara yang menjadikan hati kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara perkara-perkara yang boleh memberikan kita taat pada Allah, yang pertamanya adalah beriman kepada Allah. Tapi apakah makna iman? Bila kita ditanya apakah makna iman, faham si kita makna iman. Jadi mula kita belajar dalam silibus kafa, iman itu adalah membenarkan dengan hati yang pertamanya. Tasdiqu biqalbi wa iqraru bil lisan wa amal bil jawarih. Yang keduanya adalah mengucapkan dengan lisannya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalimah syahadah ataupun kalimah thayyibah. Yang ketiga tadi apa? Al amal bil jawarih, beramal dengan anggota badan. Setiap apa yang diperintahkan oleh Allah kita diamalkannya, yang dinamakan dengan iman, al-yaqin. Dan ta'rif yang lain untuk iman adalah at-tasdiqu bima jaa bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam min indillah wa an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir bil qadri wa khairi wa syarrih. Jadi maksud iman daripada sudut ta'rif yang lain adalah membenarkan apa yang dibawa oleh Nabi yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, beriman kepada kitab-kitab Allah, beriman kepada rasul-rasulnya, beriman kepada hari akhirat, dan beriman dengan qada dan qadar Allah yang baik maupun yang buruk. Ia adalah iman. Jadi bila kita beriman kepada Allah, yang akan menyebabkan kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pentingnya, kerana apabila kita melakukan perkara-perkara yang kita belajar pada minggu yang lalu, yang ini perkara maksiat-maksiat hati. Contoh kata Al-Imam Hasan Al-Basri yang mengatakan adalah usulus syarri, yang ini palak kepada kejahatan di dunia itu ada 3, dan furu'uhu sittah, dan cabang-cabang kerosakan di dunia itu ada 6. Yang pertamanya adalah al-hasadu. Apa al-hasadu? Al-hasadu adalah hasad dengki lah. Hasad dengki yang berlaku di antara manusia itu normal. Tapi benda yang dibenarkan untuk kita berhasad adalah bila mana orang yang melakukan ketaatan lebih daripada kita, boleh kita berhasad dengannya. Bukanlah kita sihirnya, tapi kita berlawan amal dengannya. Ya, hasad yang dibolehkan. Tapi hasad tentang rezeki orang lain, si dibolehkan, haram hukumnya.
Manakala yang kedua adalah al-hirsu, itu adalah kedekut. Yang pertama itu adalah hasad dengki, yang kedua itu kedekut yang menghancurkan hidup seseorang di dunia itu, kepala kepada kejahatan. Yang ketiga adalah hubbud dunya, yakni mencintai kepada dunia lebih daripada akhirat. Walaupun dunia tu kita boleh tinggalkan semua. Sebab kita doa ketika selepas solat, Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunia, ya Allah, berikanlah kepada kami dunia kebaikan, kebaikan dunia, wa fil akhirati hasanah, dan akhirat juga kebaikan. Dan furu' dalam kejahatan ataupun kerosakan di dunia, yang pertama adalah hubbur riasah, suka kepada kepimpinan. Kita ni tak sibuk ceritalah, semua dah viral dah di Facebook, berebut-rebut mau dapat tahta kerajaan. Sebenarnya kita sibuk cerita politik di situ. Tapi bila sifat seseorang nya ada hubbur riasah, nya menginginkan kedudukan, ia adalah salah satu daripada kerosakan. Kerosakan jiwa dan hatinya ada rosak si bagus. Sebab dalam kelantikan tu Nabi SAW mengajar yang dilantik jelah layak. Sebab bila zaman Nabi SAW, pernah Abu Dhar nya pernah menawarkan dirinya untuk menjadi gubernur ataupun menjadi wakil pada sekian-sekian tempat, maka Nabi si terimanya. Kerana Nabi ada kau si layak. Tapi orang yang Nabi pilih adalah layak. Dan ada pun orang-orang yang melihat masyarakat yang secara majoriti yang lihatnya layak, makanya layaklah untuk jadi pemimpin, dan orang luarnya ru'asa lah, para pemimpin. Jadi bila mana kita dalam hati tu ada perasaan yang suka kepada kepimpinan, maksud jadi nya suka nak rebutkan tahta lah, rebutkan kedudukan daripada orang lain, salah satu daripada cabang kerosakan. Yang kedua adalah hubbul fakhri, suka kepada berbangga-bangga, bangga dengan anaknya, bangga dengan rumahnya, keretanya. Kita sih boleh nak berbangga sehingga tahap jadi sombong. Oleh kerana apa? Oleh kerana bila mana kita ada sesuatu, kita boleh bersyukur pada Allah, seperti mana Allah firman, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bila sebutkan fahaddits adalah dia menyebutkan alhamdulillah, Allah berikan kereta untuk memudahkan aku membawa keluarga berjalan-jalan, memudahkan aku untuk pergi ke masjid dan sebagainya. Kelebihannya. Dan furu' daripada cabang-cabang kerosakan adalah yang ketiga, hubbus sana, suka pada puji-pujian. Suka puji-pujian. Yang kelima adalah hubbus syab'i, suka kenyang. Tok kita semua termasuklah tuan-tuan. Saya sendiri mengaku suka kenyang. Jarang mau lapar, suka kepada kekenyangan. Di antara perkara yang mula malas ibadat tu adalah bila kita selalu kenyang. Kuat gila makan. Sampai bila kita bulan Ramadan, bila kita makan dulu kemudian kita solat, kita akan rasa berat nak semayang. Sampailah para ulama-ulama tasawuf tu sehingga suruh kita berhenti sebelum kenyang. Ketika kita makan, kita berhenti sebelum kenyang. Tapi masalahnya kita tak suka kenyang. Selagi si kenyang, si puas. Jadi sampailah kita perlu mengamalkan salah satu daripada fawaid ataupun nasihat daripada para ulama, berhenti sebelum kenyang. Bila kita makan sehingga kenyang, dia akan, bila jadi kebiasaan, dia akan mula kita jadi malas ibadat. Salah satu punca lah kami orang tanya, Ustaz, kenapa kami malas ibadat tu? Ada hari kami tu rasa susah nak semayang, berat rasa nak semayang, mau semayang tapi berat badan. Kerana apa? Kerana tadi salah satunya ada hubbus syab'i itu, suka kepada kekenyangan. Kita kena berhati-hatilah. Yang kelimanya adalah hubbun naum, suka tidur. Suka tidur itu adalah salah satu daripada kerosakan dalam diri kita, bukan hanya diri, dalam kehidupan kita. Seperti mana Imam Al-Ghazali pada, mun kita tak banyak tidur di dunia tak, berapa tahun je kita habiskan masa untuk beribadat. Jadi kurangkanlah tidur, kurangkanlah tidurlah. Mun dah terlampau penat, tidurlah. Para ulama, mun kita baca kisah-kisah para ulama, tidak tidur sehari 3 jam je. Nang kita nanggah kehidupan tidak tu dahsyat. Pagi lekat subuh, malam saja bertahajud, lepas tahajud solat subuh mengajar sampai ke tengah hari, solat, kemudian sambung asar lagi, asar, maghrib mengajar lagi, lepas maghrib isyak mengajar lagi, kemudian malam hanya rehat, tidur sekejap, dalam 2 ke 3 jam tidur, tengah malam bangun lagi. Jadi ialah kehidupan para ulama, kehidupan orang yang hanya menganggap dunia itu sebagai sementara. Kita tak lainlah, ada yang bekerja, semua kita fahamlah, ada yang penat bekerja. Jadi kita cuba untuk hidupkan malam tahajud sebentar pun jadilah.
sebentar. Dalam pukul 4 kita bangun, solatlah. Janganlah kita tinggal solat tahajud dan sebagainya. Dan yang terakhir adalah hubbur rahah. Hubbur rahah tu suka kepada kesenangan lah. Bila suka pada kesenangan, dayalah maulah kita jadi biasa dengan kesusahan. Jadi bila kita lihat pada perkara yang disebutkan adalah iman. Iman tadi kita perlu tahu bahawasanya daripada iman tu ada banyak. Yang paling besar, afdalul zikri, afdal zikir pada Allah adalah kalimah la ilaha illallah, kalimah thayyibah. Jadi bila mana kita memperbanyakkan zikir kalimah thayyibah tu, yang akan menguatkan lagi iman kita, tuan-tuan. Jadi kita patut amalkan. Dan ketika mana kita dengar perkataan halawatul iman, apa makna halawatul iman? Halawatul iman tu adalah kemanisan iman. Kemanisan iman tu susah nak dapat. Jadi kita nak dapatnya apakah makna halawatul iman? Disebutkan oleh seorang ulama, At-Tibi namanya, yang mengatakan istilzazu at-ta'ah wa tuhammilul masyaq fi ridallah. Jadi kemanisan iman tu nya merasakan lazat dalam beribadah. Nya si rasa berat dalam beribadah. Nya rasa ringan je pola solat. Tidak rasa terpaksa. Dan yang membawa segala ujian-ujian yang Allah berikan, tuhammilul masyaq, dalam keadaan kesukaran, tapi dalam keadaan Allah redha ke atasnya dan Rasulullah pun redha ke atasnya. Dan terkesannya halawatul iman tu, kemanisan iman tu, sehingga kan hawa nafsunya saya ada keinginan lagi dah kepada dunia. Ya bila kita dapat halawatul iman tu, darajat halawatul iman, kemanisan iman, sehingga disebutkan waman wajada halawatul iman, barang siapa yang mendapati kemanisan iman tu, itma'anna bihi nafsah, maka akan tenanglah jiwanya. Wansyaraha lahu sadruhu, maka lapanglah dadanya. Wa khalatul lahma wa dama fa ahabballahu ta'ala wa rasulah, maka bercampurlah iman dengan darah dagingnya, sehingga akannya menjadi orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya adalah halawatul iman lah. Jadi kita nak dapat derajat halawatul iman, maka kita kena berusaha untuk memalingkan diri kita daripada dunia. Memalingkan diri kita daripada dunia, hawa nafsu dan sebagainya. Dan disebutkan daripada sifat-sifat orang mukmin. Dalam kitab menyebutkan sifat-sifat orang mukmin. Orang mukmin itu adalah orang yang beriman. Jadi orang-orang mukmin itu yang pertama ciri-cirinya adalah sidqul hadis. Orang yang sentiasa bercakap benar. Nyasi berbohonglah, sentiasa bercakap benar. Yang keduanya wal wafa'u bil wad'i, yakni orang yang sentiasa menunaikan janji-janjinya. Barang siapa yang kita lihat si menunaikan janji, itu adalah salah satu ciri-ciri bukan orang beriman lah. Yang ketiganya adalah wahidzul amanah. Yang ketiganya adalah memelihara amanah. Amanah orang beri dengannya, makanya pelihara. Si pecah amanah lah. Pecah amanah, maka itu adalah ciri-ciri orang yang tidak beriman. Yang keempat, wa tarkul khiyanah, meninggalkan khianat. Wa an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, dan yang mencintai saudaranya seperti mana dia mencintai dirinya sendiri. Itu adalah contoh-contoh orang beriman. Kemudian wa an yakuna hayyinan layyinan, dan jadi perwatakannya adalah seorang yang lemah lembut. Bukan lemah lembut yang pondan, bukan, tapi yang lemah lembut tadi daripada sudut tuturnya lemah lembut, daripada sudut percakapannya lemah lembut, daripada sudut tegurannya lemah lembut. Walaupun kita lihat ada perwatakan orang kasar, tapi dalam kasarnya ada lembut. Kita siapa nak madah tadi orang yang kasar, cerita Sayyidina Umar kasar. Sayyidina Umar kasarnya seperti Sayyidina Musa alaihi salam, kasar, sangat kasar. Tapi kasar situ pun ada dalam hadisnya kelembutan. Kelembutan sehingga menerima Islam di dalam dada mereka. Jadi kita kena jadi orang yang lembut lah. Jadi orang yang lemah lembut dalam berdakwah, layyin, jadi orang yang lembut ketika berbicara, hormat orang tua dan sebagainya. Dan seterusnya ciri-ciri yang beriman adalah hasanal jiwar wal akhlaq. Jadi yang ini berlaku baik terhadap jiran. Kathirul khair wal bir, dan banyak melakukan kebaikan dan kurangnya melakukan kejahatan. Dan banyak lagi sifat-sifat mukmin disebutkan, tapi kita perlu banyak panjangkan. Dan yang kedua disebutkan dalam buku adalah yaqin. Ma ma'nal yaqin? Apa maksud yakin?
Jadi yakin taknya adalah di atas sedikit daripada kedudukan iman. Iman kita dah membenar, tasdiqu biqalbi, iqrar bil lisan wa amal bil jawarih. Makanya di atas lagi yakin taknya adalah tuma'ninah, adalah disebut ketenangan yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim. Awalam tu'min, tidakkah engkau beriman wahai Nabi Ibrahim? Kata Nabi Ibrahim apa? Bala, ya aku beriman ya Allah. Walakin liyatma'inna qalbi, tetapi aku ingin apa? Ingin sesuatu yang boleh menenangkan hati aku. Bila Nabi Ibrahim minta kepada Allah sekian, minta Allah sekian, jadi Allah tanya, kau sibuk beriman? Kau sibuk beriman kan Nabi Ibrahim? Tapi Nabi Ibrahim jawab apa? Naam, bala, ya Allah, aku beriman, tetapi aku hanya ingin sesuatu yang boleh menenangkan hati aku. Jadi yakin taknya adalah salah satu tahap tadi untuk menambahkan lagi keimanan kita jadi ke tahap yakin. Jadi yakin itu adalah maksudnya al-ilmu alladhi la syakka fihi. Jadi ilmu yang mana apa? Yang mana tidak ada keraguan di dalamnya. Tidak ada keraguan. Maksudnya apa bila tidak ada keraguan? Dia akan digoyahkan oleh sesiapa-siapa pun. Bila kita yakin pegang teguh kepada agama, dia akan goyah walaupun diganggu oleh orang-orang lain daripada ideologi yang pelik-pelik. Datang anti vaksin, datang jangan vaksin. Contohlah, contoh kita nak madah anti vaksin. Bila anti vaksin tu, nya ada sikit grup tu tuan-tuan. Mendapatlah saya nasihat pada diri saya sendiri dan pada tuan-tuan yang hadir tu. Ada sikit grup tu, saya lupa namanya, perjalanan terakhir ke apa. Orang tanya dengan saya tentang pendapat saya lah. Apa pendapat tentang grup tu? Grup tu tadi bila diceritakannya banyak menceritakan tentang kronologi akhir zaman. Dia ceritakan sekian bakal berlaku sekian. Di Oman kelak akan ada raja meninggal bla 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 bla. Dia ceritakan tentang benda yang belum berlaku tetapi seolah-olah yang tahu. Dan apabila kita mengkaji daripada sudut ilmu dan dalil, maka salah satu disebutkan dengan zon, sangkaan boleh dijadikan sebagai dalil. Sangkaan ia adalah sangkaannya yang mana tadi, kelak Sabah kelak akan dibom mudahnya, dibom oleh negara sekian. Panjang diceritanya kronologinya. Jadi ada orang yang mungkin kurang pengetahuannya tentang ilmu eskatologi ataupun ilmu akhir zaman tu, dia akan percaya. Kelak Sabah kena bom. Kelak kita akan diserang bla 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 dan macam-macam lah yang pun konspirasinya dan ramalan-ramalannya, sehingga akan tahu bila tarikh orang mati. Jadi pada satu tahap yang sebutkan tentang tarikh kematian seseorang yang menunjukkan satu yang ghairu ma'kul, benda yang masuk akal, kerana siapa yang mau sebutkan kematian seseorang? Adakahnya Tuhan? Ya, yang cukup kita nak tahu ajal maut tu adalah di tangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jauhilah dan saya tahu adalah golongan yang anti vaksin. Dan bila saya join grup join semata-mata mau nangga aja sebenarnya. Join tadi nangga ahlinya dekat 10 ke 11 ribu. 10 ke 11 ribu. Bayangkan tuan-tuan, jumlah orang yang semua vaksin tu lagi 10 ke 11 ribu. Jadi susah kita nak hidup seperti biasa. Susah kita mau hidup seperti biasa sebab apa? Sebab masih ada yang semua vaksin. Tapi sehalah walaupun ada beberapa para asatizah, ustaz-ustaz, para ulama pun ada yang menyarankan untuk vaksin dan ada yang menyarankan untuk kita sibuk maksa lah sampai sibuk vaksin. Siapa kita sibuk maksa pun. Tapi bila mana kita melihat kita mau masjid macam biasa, mau rapat-rapat dan kita mau masjid tu dibuka seluas-luasnya. Kerana kota 150 tuan-tuan, macam orang yang busy ada kerja, macam saya hari Jumaat ada kerja. Jadi bila keluar pukul 12 pom siapa dah masuk. Sedih rasa hati. Jadi sebabnya lah bila kita vaksin tu kita fikir tentang orang lain lah. Ya yang paling pentingnya sebenarnya. Jadi ialah yakin tadi kita takut gila dengan konspirasi ataupun perancangan makhluk. Padahal ada chip lah dalam vaksin tu, ada racun lah, apalah macam-macam yang disebutkan. Kita yakin dia bahawasanya itu adalah ikhtiar daripada kita pun ahlul ilmi. Ahlul ilmi itu adalah orang yang berpengetahuan dalam bidang kedoktoran dan para ulama kita yang telah berfatwa. Kita ikut dia. Muncanya berbula tidak berdosa lah. Adapun macam orang tanya dengan saya, Ustaz, apa hukum orang si solat Jumaat berkali-kali tu? Siapa tanggung? Kerajaan yang tanggung.
Kita sibuk risau, walaupun kita siap kita solat di rumah. Sebab masih ada juga yang solat di taqwa saja, solat di luar. Hukumnya sah tuan-tuan. Bapa-bapa, adik, abang-abang semua, kita perlu tahu dalam solat kita boleh solat di luar pagar. Bila solat di luar pagar, saf dah putus. Ya, kita perlu maklum tentang saf solat. Saf solat tak, bila mananya di luar pagar, pagar ditutup lagi, pintu masjid pun ditutup, maka saf putus dan qudwah ataupun berjemaah yang di luar masjid dah sisah. Jadi rugi je tunggu dekat kawasan luar pagar. Jadi ialah ruginya bila ada orang yang kurang pengetahuan tentang fardu ain. Dan situ ada belajar tentang sifatul qudwah. Yang ini syarat-syarat untuk berjemaah ada diajarkan. Contoh dalam masjid tu sini kawasan yang dikira sebagai masjid, dan sini kawasan-kawasan yang sah qudwahnya, dan sebagainya. Contoh macam di Masjid At-Taqwa ya, bahagian luar ya, yang kita lihat bahagian luar ya, sia bukan kawasan dalam masjid. Ia dikira sebagai tempat luar masjid. Sebab siapa solat di luar ya, mesti pintu dibuka. Mesti pintu dibuka. Saya dah tegur dah dekat Facebook ya, pintu mesti dibuka untuk syarat orang yang di luar ya sah. Orang luar ya sah. Sebab luar ya bukan masjid. Andai kata di luar ya dikira sebagai masjid, umpuan haid boleh lalu saja. Itu mau tahu. Mun di luar ya dikira masjid, perempuan haid boleh lalu dalamnya. Berdosanya lalu dalamnya. Kerana orang yang junub haid haram hukumnya masuk ke dalam masjid. Ya, kita perlu tahu dalam bab hukum hakam. Okey. Tapi bila kita dalam menghadapi fitnah-fitnah akhir zaman tu, jadi kita perlu berada di kedudukan yang mutawasit, orang yang di pertengahan. Jangan kita menjadi orang yang termasuk dalam lubang fitnah. Di Facebook tu tuan-tuan, senang kita nak masuk ke lubang fitnah. Kita lihat je isu-isu yang berlaku. Isu-isu yang berlaku di Facebook, kita join situ, kita ambil tahu ceritanya. Dan enggak cerita tak fitnah, maka berdosa kita, dapat saham sekali tuan-tuan. Yang ruginya kita. Jadi kita sambung pada bab maqam al-yaqin tadi. Jadi yang kedua, perkara yang menjadikan hati kita taat pada Allah adalah yakin. Dan yang ketiganya adalah ikhlas. Ikhlas. Jadi bila mana kita ceritakan tentang ikhlas tak, yang mana tadinya ikhlas membuatkan sesuatu perkara yang hanya kerana Allah, daripada sudut seluruh daripada perbuatannya, daripada percakapannya dan amalannya. Alalillahi dinul khalis. Ketahuilah bahasanya bagi Allah tak, agama Islam adalah agama bagi orang-orang yang ikhlas. Ikhlas. Tapi kita nak dapat maqam ikhlas tak, memang agak payah tuan-tuan. Kerana apa? Kerana kita diisi dengan satu sifat nafsu yang suka dipuji. Suka dipuji. Dalam psikologi pun bila kita belajar dalam kursus perguruan, kita kena puji murid untuk mendapatkan yang pun mental positifnya dan sebagainya. Jadi cemia aja dengan manusia tu, dia suka dipuji. Suka dipuji. Jadi kita kena lawan sifat dipuji ya, sehingga tahap apa? Sehingga tahap kita dah kisah dah. Sehingga satu hadis sebut salasun la yaghullu alaihinna qalbur rajulil muslim, ikhlas, al-amal billah wa munasir bila wulatul amri wa luzum jamaah muslimin. Jadi ada tiga perkara. Ada pun disebutkan tiga perkara. Tiga perkara yang akan membersihkan hati seseorang muslim daripada sifat khianat, dengki dan sebagainya dalam hati seorang muslim. Yang pertama adalah ikhlas. Ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah munasihatul, jadi memberi nasihat kepada pemerintah. Yang ketiga adalah sentiasa melazimi para jemaah daripada muslimin. Berjemaahlah, sentiasa berkumpul dan sebagainya. Maka ikhlas itu adalah salah satu perkara yang Allah sebut dalam hadis qudsi sebagai sirrun min sirri, rahsia daripada rahsiaku, fastauda'tuhu, maka aku simpankannya fi qalbin, dalam hati, man ahbabtu min ibadi, yang aku simpankan ikhlas di dalam hati orang yang aku sayangi. Sebab bila kita nak dapat ikhlas tu, tentunya perlu kepada istiqamah.
iltizam kepada sesuatu ibadat, sentiasa kita selalu pola. Selalu kita amalkan sampai hilang rasa kita nak riak ataupun rasa kita nak mengharapkan pujian daripada orang. Seperti yang kita tahu dulu, riak, kemudian kita akan jadi ujub. Kita rasa diri kita paling hebat. Jadi bila mana kita beribadah, kemudian kita rasa, oh ada orang langgar aku tu, mau harapkan pujian, maka ya perlu kita lawan perasaan. Kata guru saya, lawan je, solat je, sibuk risau. Perasaannya, Allah Subhanahu Wa Taala tahu kita dalam hati kita sedang melawan perasaan ingin kepada pujian, talabul fakhr ataupun talabus sana, mengharapkan kepada pujian dan kebanggaan. Ia adalah satu ujian kepada kita semua. Sebablah kita perlu tunggalkan ataupun kita niatkan kita pun ibadah tu hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan selalu berniatkan solat aku tu adalah untuk taqarrub ila Allah, kepada dekatkan diri kepada Allah. Duna syai'in, tiada seorang pun yang aku harapkan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah yang beri pahala, bukan makhluk. Kita harapkan makhluk yang beri pahala, makhluknya beri pujian je. Jadi sia-sia amal kita. Yang kita perlu tahu, sia-sia amal kita. Jadi kata Fudail bin Iyad, tarkul amal li ajli nas ria'un. Kata Fudail bin Iyad lah, meninggalkan amal kerana manusia riak. Contoh situasi lah, kita mau solat tadi, tiba-tiba kita tak dah macam mau solat sunat contohnya, jarang pula solat sunat. Tiba-tiba hari tok nak maulah, pergi ke belakang dia nak maulah solat sunat, nangga ada orang di tepi tok. Kita pun fikir, kelak si nak nangga aku solat tok, kelak mesti saya muji-muji aku, simuklah aku sembahyang, lalu dia tinggal keluar. Maka kata Fudail bin Iyad, perbuatan yang meninggalkan ibadat tadi, ia dah kira riak dah. Wal amalul min ajli nas, dan beramal kerana manusia, syirkun katanya, syirik. Syirik. Kerana apa? Bila kita riak tu, ada kira kita mengharapkan pada makhluk yang disebutkan dengan syirik khafi. Syirik khafi, syirik kecil. Kerana ikhlas tu apa kata Fudail bin Iyad? Ikhlas adalah di mana engkau diselamatkan daripada kedua perkara tersebut. Tinggalkan amal kerana manusia, melakukan amal kerana manusia. Dua perkara yang kita terselamat, maka ialah ikhlas. Maksudnya apa dia? Maksudnya kita kena terus je, istamir, pola. Jangan kita tangga ada orang tu kita takut nak pola, takut ada riak. Pola saja. Lawankan tiupan-tiupan syaitan dalam hati kita ya, yang mananya muji dia. Contohlah yang muji, tangga kau orang tu, tangga kau mestinya muji kau, masya-Allah solehnya anak tu. Anak siapa tu adanya? Anak saya adanya. Jadinya muji. Anak saya. Hanya muji. Ya, dianggap dia ditiup-tiup oleh syaitan-syaitan lah. Jadi kita perlu tahu. Dan disebutkan lagi dengan yang kedua, yang ikhlas tu, ada sikit maqam lagi, namanya maqam as-siddiq. Sebab yang disebutkan siddiq tu gelaran daripada siapa? Abu Bakar as-Siddiq. Jadi siddiq tu adalah bila mana kita ikhlas. Jadi kita akan naik di satu maqam lagi, namanya as-sidqu, yakni haqiqatul ikhlas. Siddiq tu adalah satu tahap yang dah jadi tahap haqiqatul ikhlas lah. Nyatanya keikhlasannya sampai disebutkan oleh seorang imam tu istiwa'u sir wa alaniyah. Maksudnya apa? Maksudnya jadi kata Imam Al-Qushairi, maqam as-siddiq tu sampai tahap apa? Sampai tahapnya pun amal lo nyamulah secara sembunyi dan secara terang-terangan sama. Saya dah beza. Maksud dia bolah terang-terangan pun hatinya dah saya dah rasa dah. Orang puji dah saya dah apa dah baginya biasa. Ya maqam siddiq. Maksud dia hanya pun iman dah mantap dah. Mantap dah imannya. Jadi kita mau sampai ke tahap tu memang agak perlu mujahadah lah tuan-tuan. Kerana zaman kita zaman media sosial, sikit-sikit kita akan post kebaikan kita. Tapi kita post tentang orang pelanja kita bolehlah, insya-Allah. Yang kita post tentang kebaikan kita tu kena berhati-hatilah. Bukan kata si boleh, tapi berhati-hati kerana permainan syaitan itu halus. Bila mana kita post sesuatu kebaikan lah, mungkin syaitan akan bedah. Kita lihat tiap pujian di komen-komen, kita akan rasa ujub yang akan timbul. Bagusnya aku tu, nang bagus. Bagus kuih.
Saya dah bagus aku katanya. Lu nya rasa macam ni. Ialah bahayanya sifat-sifat riak tu. Riak ujub. Dua ya. Dan kemudian yang disebutkan yang nombor 4 ya. Yang pertama dia beriman kepada Allah, yang kedua yakin, ketiga ikhlas, dan keempat rendah hati. Rendah hati tu dalam bahasa Arabnya apa? Tawaduk. Tawaduk. Bila mana kita tawaduk tu tuan-tuan, tawaduk tu boleh mula kita taat lagi kepada Allah. Boleh mengangkat keimanan kita. Habis disebutkan tawaduk lillah tu. Tawaduk kepada Allah di mana kita khusyuk dan khuduk. Khusyuk kita rasa ibadat kita khusyuk kepada Allah, dan khuduk tu kita tunduk kepada Allah. Khusyuk wal khuduk disebutkan dengan khusyuk wal khuduk, di mana maksudnya dalam tawaduk tu adalah tazalzul li'alamil ghuyub, yakni dia merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ya tawaduk. Dan kemudian yang rasa tawaduk dengan manusia-manusia lainnya, sehingga disebutkan oleh al-Imam Al-Abdullah Ar-Razi, at-tawaddu' tarkul tamyiz fil khidmah. Ya, contohlah, dia beri contoh makna tawaddu' tadi. Tawaddu' itu adalah orang yang meninggalkan perbezaan dalam khidmat. Contohnya tok bos tadilah. Kita ambil contoh mudahlah. Bos tadi nak nya rasanya nya tawaduk dengan pekerja-pekerjanya, yang makan sekali dengan para pekerjanya. Dia yang dimaksudkan dengan tadi tarkut tamyiz, yang meninggalkan perbezaan dalam khidmat ataupun dalam pekerjaan kan, dalam apa-apa, walaupun ada seorang datuk pun, walaupun seorang yang syekh, walaupun seorang orang kaya, tapi dia selalu bercampur dengan orang-orang si kira bangsa. Maka ia adalah kebaikannya. Kebaikan dalam kita bersifat tawaduk. Tawaduk tu kita perlu pupuk tuan-tuan. Perlu pupuknya. Kita maksud tadi kita perlu train kita pun sifat tawaduk tu. Bahayanya juga bila kita tawaduk tu, bila kita semakin tawaduk, orang puji ni tu. Contoh orang puji kita dah, tawaduk ni tu kelak syaitan tiup je. Dengar orang puji kau tawaduk, bagus kau tu. Timbul lagi perasaan ujub. Jadi sebab kita kena berhati-hati. Sehingga kan Imam Fudail bin Iyad berkata, man ra'a nafsahu qimatan, man ra'a li nafsihi qimatan. Barang siapa yang melihat dirinya ada harga. Maksud tadi ada harga tu, dia rasa dirinya ada kedudukan, dia merasakan dirinya hebat. Maka kata Fudail bin Iyad, falaisa lahu fit tawadu' nasibun. Maka orang yang merasakan dirinya tu ada qimah, ada harga di mata orang lain, maka nya bukanlah dikira sebagai orang tawaduk. Kita tak, bila kita nak mengira pada diri kita tak tuan-tuan, kita selalu menganggap bahawa diri kita tu hamba je. Hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana kita menganggap diri kita tu orang yang besar, kita menganggap kita tu bos dan sebagainya, maka yang disebutkan oleh Fudail bin Iyad, kita merasakan diri kita tu berharga, qimah, sehingga menyebabkan falaisa lahu fit tawadu' nasibun. Makanya kita masuk dalam bahagian orang-orang yang tawaduk. Kita masuk dalam orang yang tawaduk. Jadi kita hendaklah mendidik diri kita tawaduk, dan kita kena ingat bahawasanya kita tu adalah hamba Allah yang lemah, al-faqir, lemah, al-faqir ila Rabbil Jalil, yang mengharapkan kepada Tuhan yang Maha Agung. Dan yang kelima adalah bersifat jujur dengan orang Islam. Jujur tu jujur dengan umat Islam. Jadi jangan bohong-bohonglah. Bila kita berbohong, maka ia akan menyebabkan kita jadi orang yang bukan beriman. Yang keenam adalah dermawan. Dermawan dalam bahasa Arab disebut sakha. Sakha'un wal bazlu al-wal bazlu. Jadi maksud daripada sakha adalah dermawan, yang mana tadi orang tu memang suka bersedekah, sehingga kan wala yabqa minhu syai'an, sehingga kan tidak ada tinggal padanya sesuatu. Kita dengar siapa yang bersifat sakha tak tuan-tuan? Nabi SAW. Nabi adalah ajwadun nas, orang yang paling suka bersedekah. Sebab apa? Sebab Nabi bila ada harta aja,
nya bait rumah nya nangga ada duit lagi, nya keluar sedekah. Sampaikan wala yabqa indahu syai', sehingga tidak ada kekal satu sen pun dengan Nabi. Jadi ialah namanya sifat sakha. Sakha. Kita pernah sih kita sampai tahap tu tuan-tuan. Kita sedekah duit sampai kosong poket kita. Ya tahap-tahap Nabi SAW, tahap para sahabat pun keimanan memang lainlah. Tu adalah disebutkan satu tingkatan sakha tu, satu tingkatan yang lebih tinggi daripada judu. Judu tu adalah orang yang suka berderma, tapi sakha tu dalam bahasa Arab makna yang sama, derma juga, tapi nya lebih tinggi daripada al-ajwad ataupun al-jud. Sakha tu maksudnya dermawan yang paling dahsyat lah. Sampai tahap tadi nya memberikan hartanya, memberikan sedekahkan harta-hartanya sampai saya ada tinggal satu pun. Seperti mana yang dipolah oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika perang. Di mana ya Rasulullah, aku infakkan seluruh hartaku. Apa yang kau tinggalkan untuk ahli keluarga kau? Aku tinggalkan Allah dan Rasul. Allahu Akbar. Sampai tahap cemia sekali tidak para sahabat. Mun kita takut dah, mesti kita akan tinggalkan sedikit. Tapi memang kita siap nak samakan, nak bandingkan keimanan kita dengan para sahabat, memang masih dapat. Sampailah saya ada share satu quote Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, ulama Yaman, yang madah bahwasanya as-sahabah aktsara imanan. Para sahabat itu adalah orang yang paling banyak, paling kuat imannya. Wat tabi'in aktsar amalan. Dan para tabi'in itu adalah orang yang paling banyak beramal. Memang benar, Imam Ahmad bin Hanbal solat malam 300 rakaat. 300 rakaat tuan-tuan. Kita malam satu rakaat pun sih. Ya kita tanya dari kita lah. Sebab tabi'in tu aktsar amalan, orang yang banyak beramal. Wa man ba'dahum, dan orang yang selepas mereka aktsar jahlan. Dan orang selepas daripada tabi'in tu adalah orang yang jahil, kata Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas. Jadi hanya ada ada sikit lagi. Wa man ba'dahum adalah orang yang aktsar uluman, wa man ba'dahum aktsar jahlan. Jadi orang selepas tabi'in tu ilmunya banyak. Zamannya ilmu keluar, Ibnu Sina, Ibnu Rushd dan sebagainya. Dan kemudian bila sampai ke zaman kita tu banyaknya kejahilan. Kejahilan banyaklah tuan-tuan. Sebab hadis Nabi SAW sebut bila mana akhir zaman tu kelak akan banyak munculnya nama manusia Ar-Ruwaibidah. Ar-Ruwaibidah. Ar-Ruwaibidah tak siapa? Kata sahabat, man huwa Ruwaibidah ya Rasulullah? Siapa sih Ruwaibidah tu ya Rasulullah? Ruwaibidah tu adalah orang yatakallamu fi amril ammah, orang yang berbicara di perkara umum ataupun perkara-perkara umum tanpa ada ilmu. Maksudnya apa? Kita pada akhir zaman tu kita lihat di Facebook lah, orang yang ada ilmu tentang agama, nya juga mengulas tentang agama. Orang yang ada ilmu tentang kedoktoran, nya juga ulas tentang kedoktoran. Malahnya lagi kritik orang. Jadi bila kita lihat pada akhir zaman tu hadis Nabi ternyata benar, akan datang akhir zaman kelak munculnya banyak golongan Ruwaibidah. Ruwaibidah tu adalah gelaran. Ruwaibidah namanya. Ruwaibidah, gelaran bagi orang yang suka berbicara pada sesuatu perkara yang dia ada ilmu. Dia ada ilmu, dia bukan pakar tapi dia bicara juga, dia ulas juga benda ya. Jadi kita simak jadi orang Ruwaibidah tuan-tuan kerana apa? Kerana si bagus. Bila kita ada ilmu, contohlah kita agak doktor. Perlukah kita agak doktor tadi? Doktor, saya demam doktor. Okey, saya beri awak ubat-ubat tu. Apa nama ubat tu doktor? Apa bahan-bahannya doktor? Kita si pernah tanya pun dengan doktor. Nyampun substance-nya apa? Apanya pun ramuannya. Si pernah kita tanya, kita ambil je sebabnya doktor, kita percaya. Tapi zaman kini tu ada orang dah mau lawan doktor. Sebab ialah Ruwaibidah tu adalah tanda-tanda akhir zaman. Akhir zaman. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan pada husnuzan billah insya-Allah, kerana dalam bab ketaatan kepada Allah kita belum habislah. Insya-Allah kita berbicara, kerana bila kita bicara tentang ketaatan pada Allah kita mengharapkan apa tuan-tuan? Kita mengharapkan hati kita tak bersih.
Kita mengharapkan kita dapat mendidik hati kita menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita termasuklah di dalam golongan-golongan yang sentiasa mentaati Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Ya, yang kita harapkanlah insya-Allah. Dengan kedatangan ma'al hijrah lagi, maka kita perlu tanamkan azam baru. Jangan tanam azam nak nikah saja. Nikah baru lah. Jangan. Kita tanam azam untuk apa? Untuk menjadi orang yang lebih baik. Tambahkan amal ibadat kita, tambahkan ilmu kita, insya-Allah. Selamat lagi kitab tu habis, insya-Allah kami akan cadangkan kitab apa yang patut dipelajari kita lah. Kitab yang patut dipelajari. Kita lihat dulu apa yang sesuai, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat tastaghfiru innahu ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.